Orang ramai dinasihatkan agar lebih berhati-hati dengan tawaran badal haji yang dipromosikan di media sosial oleh agensi pelancongan dan individu tertentu. Lembaga haji menerusi satu kenyataan menzahirkan kebimbangan dengan kes penipuan badal yang berlaku setiap tahun. Justeru orang ramai diminta untuk memastikan ejen atau individu menawarkan perkhidmatan badal mempunyai kebenaran menunaikan haji. Menurut kenyataan itu, tabung haji dan anak-anak syarikatnya tidak pernah terlibat dalam sebarang bentuk promosi, penawaran mahupun penyediaan perkhidmatan badal haji. Malah sehingga kini kerajaan Arab Saudi belum membuat sebarang pengumuman rasmi berkaitan pelaksanaan ibadat haji tahun ini.